ティ家の人間に二言はない。待て待て待て待て待て、ラコがラカー、ゴー、ダメダメ、ゴー、おー、ティーター、おー、おー、ゲンゲン、ディーダーコンプ、マジでいいだ、やけちゃぶん。Kenapa? Bodoh, aku siap. Kenapa kau tiga kejar yang orang nak kumpul mati? Aku siap. Eh, Amon kan kena nerf kan? Nanti saya tengok jadi apa? Tak dengar-dengar dia kena nerf. Amon ni. Amon nerf teruk. Oh yeah. Ah, rugilah, Pix. Amon. Nerf ke tak sama je top band. Mungkin tak ada orang tahu kot yang Amon dah kena nerf. Beriah lah kau ni, beriah gila. Makan kau ni ha, makan kau ha, ha. Oh, dapat lah. Oh, sini kau semua nak bagus. Dah mati, dah mati. Mana aku boleh bawa? Ya Allah, sakit. Apa benda tu ke? Eh ni, dah roja kat bawah. Di sini. Mantap lah, di sini. Mantap, mantap, mantap. Wah, dia real aim. Hai, Ahmad di. Kira-kira, kita kira-kira, main kira-kira. Eh, dia ada hati lah, Fasal. Fasal tak ada hati lah. Kerita bawa. Ini manto ga, watashi wo surudoi yaiba ni shite kureru. Nice lah. Boleh. What's up? Eh, Amai Karita dekat bawah. Hampir-hampir dengan kematian, Blast. Eh, tak mati. Lu memang the real. Mantap lah pihak Uyong. Senjong ni oi. Kiriya ketua nan no imi mo nakanai. Gila gila pihak Uyong boleh hidup lagi eh. Yeah. Kenapa ambil ghost bajingan? Alah ambil satu je. Alah, satu tak boleh. Nak settle ke? Tarik tarik ah, tarik settle, tarik settle dulu. Dapat. Eh, nak lawan ke? Ada ulti. Oi! Agus! Ah, aku kena ulti kali tadi. Habis nyawa aku banyaklah. Mak eh. Burst. Betul-betul burst je tu. Itulah Karita punya skill sakit betul. Boleh-boleh tu. Komando. Okey, Pia. Alah, Pia. Sikit lagi, Pia. Aku timbai stay malam ni, ya. Mati, mati, mati. Betul, aku kat rakam. Oh, tidak. Oh, wow. Geng, geng, tadi dia dah confirm mati tadi, tak payah kejar pun. Kenapa? Bodoh, aku siap. Kenapa kau tiga kejar yang orang nak confirm mati? Aku siap ni. Hello there. Body pun dalam bush tu rupanya. Kadita tu dia menyogok situ, mana aku tahu. Kenapa dia menyogok situ? Mati mati. Let's go, baby. Go.
Bam in the eye. Macam mana nak masuk ni? Aku dah sakit, aku dah sakit los. Boleh buat satu orang los. Boleh, aku dah kumpul. Tapi susah lah. Mati, mati, mati. Sumpah dia. Dia skill daripada jauh je. Mana boleh. Kita kena lawan depan-depan. Nyawa Mahdi. Mantaplah Gus. Lagi Gus. Baiklah. Ya Uyung. Cantiklah pihak Uyung. Nice lah pihak Uyung. Lu memang terbaik pihak Uyung. Sabar ke, sabar ke, sabar ke. Alamak pihak Uyung. Sorry pihak Uyung. Dragon is alive. I'm healing you all. Penipu. En gila. Eh Mahdi, en gila. Assassin dia. Okey Mahdi. Heal gua gila. Dah heal gila masalahnya. Aduh. Aku push tu ni. Jadi don't defend tembak ah. Terus, terus ya, terus ya. Ah, hidup lagi. And terus. Victory. Oh, hello, man. Oi. Oh, tidak. Beli kakak sebelah tahu.